Assalamualaikum dan salam sejahtera buat semua. Diharap semuanya sihat-sihat. Anda bersama dengan Cikgu Azrul dalam mata pelajaran matematik tahun 2. Baiklah, kita akan teruskan hari ini dengan baiklah, kita masih lagi dalam topik wang, tajuk wang. Okey, untuk hari ini pembelajaran bahagi wang. Kita tengok, kita perhatikan gambar yang pertama. Okey, di suasana hari raya gambar ni, okey, ibu dan ayah tengah bagi duit raya pada anak-anak dia. Okay, ada 3 orang anak. 1, 2, 3. Okay, kita perhatikan soalannya. RM 15 diberi sama banyak kepada 3 orang. Berapakah wang setiap orang dapat? Okay, RM15 dibagi pada 3 orang. Kita perlu tulis ayat matematik dia. RM 15 bahagi dengan 3. Persamaan berapa ringgit? Okey, ada 2 cara. Cara yang pertama adalah membayangkan nilai wang itu. Contoh di sini ada 3 keping RM5, 5, 10 dan 15. Dibagi pada 3 orang anak nama Ali, Nina dan Adi. Jadi, setiap orang akan dapat. Ali akan dapat RM5. Nina akan dapat RM5 dan Adi akan dapat RM5. Jadi, setiap orang akan dapat RM5. Okay, cara yang kedua adalah bentuk operasi bahagi secara panjang. Di mana RM15 di dalam pembahagi dibahagi dengan 3. 15 bahagi 3 bersamaan 5.3, 15. 15 tolak dengan 15 adalah sifar. Okay, tapi sini tak habis lagi sebab melibatkan wang. Bila wang kena ada RM. Jawapan dia RM5. Untuk operasi bahagi ini, cikgu mencadangkan anda merujuk sifir tulang ikan yang cikgu sediakan. Nanti cikgu akan bagi link sekali di bawah catatan. Okey, jawapan di sini RM5. Okey, tulis daripada ayat matematik ini RM15 bahagi 3 sama dengan RM5. Jawapan utama dia setiap orang dapat RM5. Baiklah, kita ke halaman yang baiklah, kita perhatikan contoh yang kedua. Okay, soalannya RM30 dibahagi dengan 6. Kita buat operasi bahagi secara panjang. RM30 dibahagi dengan 6. Jadi dalam sifir 6, okay, dapat RM5. 30 tolak 30 selesai. Bila selesai di bawah kosong atau sifar di sini, maksudnya selesailah anda punya operasi bahagi. Tapi jangan lupa nombor di atas menunjukkan jawapan dia. Jadi RM30 bahagi dengan 6 bersamaan RM5. Okey, kita ke contoh yang ketiga. RM72 bahagi dengan 9. RM72 bahagi dengan 9. Kita buat operasi bahagi secara panjang. Jadi RM72 dalam kotak, 9 di luar. Okey, 9 kali berapa jadi 72? Seperti yang cikgu katakan tadi, sebaik-baiknya anda rujuk sifir tulang ikan cikgu. Okay, 8 kali 9, 72. Jadi RM8 di atas dan 72 di bawah untuk tolak atau bagi. Jawapan dia tak ada lagi berbaki. Okey, RM8 jawapan. RM72 bahagi 9 bersamaan RM8. Baiklah, kita ke halaman seterusnya. Okey, perhatikan gambar durian di sini. Soalannya ialah harga 7 kg durian ialah RM63. Berapakah harga 1 kg durian? Okey, jadi kita tulis ayat matematik dia RM63 bahagi dengan 7. Okey, seperti begini RM63 bahagi dengan 7. Samaan, kita belum kira lagi. Kita selesaikan dalam bentuk operasi bahagi secara panjang. RM63 bahagi 7. Okay, 9 kali 7, 63. Okay, 63 tolak 63 selesai. Jadi jawapan di sini adalah RM9. Jadi RM63 bahagi dengan 7 bersamaan RM9. Jawapannya, harga 1 kg durian ialah RM9. Contoh yang seterusnya, RM10 bahagi 6. Minta maaf, RM60 bahagi dengan 10 bersamaan berapa? Okay, kita buatkan bentuk bahagi secara panjang. Okay, ada 2 cara.
Cara pertama, bentuk bahagi secara panjang RM 60 bahagi dengan 10. 6 kali 10, 60. Okey, 60 kali 60. Selesai. Tiba. Jadi, jawapan di atas ni adalah jawapan dia RM 6. Kita tu pergi ke cara 2 dahulu. 10 kali RM berapa jadi 60? Okay, ingat balik sifir 10. Okay, jadi, di sini murid perempuan ni berkata 10 kali 6 bersamaan 60. Jawapan untuk sini adalah 6. Bagi soalan ini, RM 60 bahagi dengan 10 bersamaan RM 6. Okay. Baiklah semua, itu sahaja daripada cikgu untuk hari ini. Diharap anda boleh mula memahami operasi bahagi. Bahagi wang memerlukan penambahan istilah RM ataupun sen dan titik. Kumpulan membezakan RM dan sen. Sekian daripada cikgu. Terima kasih. Kita akan berjumpa lagi dengan tajuk lain akan datang. Bye-bye.